Hello and salam semua. Hari ni aku tak nak cerita pasal recording, aku tak nak cerita pasal mixing. Tapi aku nak menjawab soalan yang banyak aku dapat tentang MACP. Jadi aku telah pilih sebanyak 15 soalan yang lazim, yang banyak aku terima. Dan aku cuba terangkan secara ringkas, yang paling cepat aku boleh. Harap dapat membantu kawan-kawan. Dan jom kita tengok soalan pertama. MACP ni adalah sebuah collecting body, badan kutipan royalties untuk komposer dan lyricist. Sambil tu mereka ni menjaga hak milik komposer dan lyricist yang bernaung di bawah mereka. Mereka ni bukan persatuan macam karyawan atau seniman ataupun Yayasan Artis Satu Malaysia ni yang menjaga kebajikan. Segala lagu yang dimainkan di radio, TV, hotel, pusat karaoke, pusat beli belah, kedai makan, mereka akan collect dan setiap tahun mereka akan agihkan kepada ahli-ahli yang berdaftar. Itulah dia MACP. Macam aku cakap tadi, okay? MACP ni hanya untuk komposer, lyricist dan juga publishing house. Artis yang tidak mengubah lagu, sessionist musician, performer, ada badan lain yang menjaga mereka. Okey? Untuk menjadi ahli MACP ni, anda perlu ada 5 lagu yang telah dimainkan di mana-mana platform. Sama ada TV, radio, mana lagi? Spotify, YouTube, Joox, apa sajalah platform yang mengeluarkan lagu, anda layak. Tapi mesti 5 yang telah dimainkan. 1 tidak diterima. Langsung tidak diterima. Okey? Mesti 5. Okey. Macam ni nak register, senang je. Pergi ke laman web MACP. Google je MACP, nanti dia keluar. Kat situ ada borang keahlian. Isikan borang keahlian dan juga borang karya tu. Jadi anda kena letak segala butiran anda. Lepas tu di borang karya tu, tuliskan semua butiran lagu-lagu anda tu. Kemudian kalau anda tidak mempunyai publishing house, tidak bernaung di bawah publishan, maknanya lagu-lagu sendiri, anda hanya perlu pergi ke Suruhanjaya Sumpah, angkat sumpah mengatakan bahawasanya lagu yang berjudul Gulai Ayam ini adalah hak milik si Polan. Okey? Kalau anda guna juga nama samaran atau nama pena, mungkin pasal nama sendiri, nama betul tak sedap, anda juga kena buat akuan sumpah. Ini semua untuk mengelakkan kekeliruan dan juga claim bertindih. Kat situ nanti ahli jawatankuasa, komiti ataupun board of director akan menyemak dan membuat research tentang anda. Jika anda layak untuk menjadi ahli, anda akan diterima menjadi ahli. Tak susah, hanya ikut je prosedur. Segala syarat-syarat ada di laman web MACP tu. Di borang tu pun ada. Jadi ikut je, benda tak susah. Okey? Okey, soalan ni paling crucial. Bukan di MACP aja ada problem ni. Malah di RPM pun ada masalah ni juga. Selalu banyak orang keliru. Macam mana nak buktikan? Kalau anda ada CD cover, inlay tu, dan tertulis nama anda, lagu Gulai Ayam ciptaan Ali bin Dolah dan lirik oleh Supian bin Mardom. Tu senang. Kita hanya scan, print, hantar. Okey, itulah bukti dia. Tapi oleh kerana sekarang ni banyak lagu-lagu single dan di digital platform, kita tak ada inlay kan. Jadi apa yang perlu anda buat, screenshotkan Spotify tu, YouTube tu tadi tu, print, hantar. Tetapi syaratnya lagu itu mesti dimainkan di 3 platform berlainan. Contohnya lagu Gulai Ayam tu mesti main di Spotify, YouTube dan juga Joox. Baru boleh jadi bukti. Untuk band, jika lagu tu dibuat bersama dan cukup 5 lagu, semua anggota tu boleh register ke MACP. Macam kata satu lagu Gulai Ayam ni telah dibuat oleh 4 orang anggota kumpulan. Nama kumpulan ni, nama dia Bukit Gunting. Okey, jadi lagu tu adalah perkongsian antara 4 orang. Jadi 4-4 ni layak untuk register.
pembahagian share pada lagu tu, kamu kena urus sendiri semasa isi borang karya tu. Letaklah berapa persen hak masing-masing. Gaduh dulu di luar. MECP tak nak tahu pergaduhan anda. Oh, tidak. Selepas anda jadi ahli, anda kena tunggu tahun kutipan selepas itu. Pasal MECP harus buat kira-kira berapa banyak lagu awak main, kemudian baru dapat. Banyak anggapan salah bahawa bila kita register jadi ahli MECP, kita akan terus dapat duit. No. Tidak. MECP hanya akan bayar berdasarkan berapa banyak lagu tu dimainkan dan selepas dibuat kira-kira. Jika lo bukan rakyat Malaysia, anda hanya akan jadi associate member, member bersekutu. Dia tak dapat kelebihan macam ahli dengan warga negara Malaysia. Maksudnya dalam AGM, meeting, komposer dari luar ni tidak boleh vote, tidak boleh mengundi. Kemudian rate untuk royalties dia lain daripada ahli penuh. Jadi bear in mind, kalau belum tukar IC atau belum dapat kerakyatan, pergi dapatkan kerakyatan dulu. Peace. Yang ni pun aku banyak dapat soalan selepas tiap tahun lepas dapat royalties, aku akan dapat soalan ni. Kenapa aku dapat sikit, dia kata. Well, sikit atau banyak tu bergantung kepada berapa banyak lagu tu dimainkan di radio ataupun di mana-mana lah, di pusat karaoke, di pusat beli belah tu. Kalau lagu tu hit besar, banyaklah dapat. Kalau lagu tu faham-faham je lah, memang sikit lah. Like di YouTube ataupun like Facebook tu bukan menentukan berapa banyak royalties yang anda akan dapat. Maaf le cakap. Ini pun penyakit sebenarnya. Setiap kali perayaan, selalunya raya Aidilfitri tu lah. Aku tahu Kak Aisyah mesti pening dan banyak juga yang tanya aku juga. Dah nak raya, tak ada royalties ke? Sebenarnya, royalties ni bukan keluar setiap kali raya Aidilfitri. Tak ada pula, kenapa tak keluar raya Cina atau raya Christmas ke apa kan? Royalties ni hanya keluar setiap tahun pada hujung bulan 7 atau awal Ogos. Dia memang selepas kiraan. Lepas kutipan, bulan 3 selalunya akan berlaku kutipan. Dan lepas tu diorang start kira-kira dengan auditor, audit. Bulan 6 tu diorang akan berhenti. Jadi bulan 6 tu dia habis audit, dia akan boleh buat kiraan agihan. Jadi agihan ambil masa 1 bulan ke 2 bulan. Selesai, dia akan keluar. Tapi banyak salah anggapan je tu sebenarnya. Bukan pada hari raya keluar royalties. Tengah tahun. Raya kita bergerak tau. Soalan ni agak teknikal sikit. Ambil lagu orang. Lepas tu buat lirik baru, rap, letak atas lagu orang. Dia nak register. Kata contohlah, kamu ambil lagu Zain Azin, Syahri Amri, kemudian kamu letak rap kat atas dia. Kalau Pak Syahri Amri dan juga publishing dia kata okey, kamu boleh register dan terima bahagian anda. Kalau dia kata no, we don't recognize that, kalau kamu publish lagu tu dalam YouTube ataupun Spotify, kutipan apa pun saja royalties akan balik kepada mereka sahaja. Tuan punya asal. Yang kamu secara tak langsung dah jadi tukang promote free. Tapi dapat like kan? Banyak. Ding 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 ding. Jika anda cover sesebuah lagu, sama ada anda nyanyi, main gitar sambil nyanyi, kamu tidak akan dapat sebarang royalties daripada MECP. Kamu telah pun menyumbang kepada komposer dan lyricist. Mereka akan dapat hak mereka. Kamu tidak akan dapat apa-apa kecuali like yang banyak. Tapi best lah dapat like. Ding, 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 ding. Semestinya boleh. Di website MECP tadi ada satu lagi borang untuk karya, untuk filem, jingles, drama. Jadi isi tu submit.
ikutlah apa yang dia kata kat dalam tu. Dia kena taruh tajuk lagu, siapa pelakon, berapa panjang duration dan apa role anda dekat dalam produk tu lah. Kalau kata jingles, kata pembuat lagu. Jadi kamu ada hak untuk claim hak kamu kat situ. Okay? Sekiranya anda telah jual karya melodi atau lirik anda pada sesiapa pun, contohnya kalau kata kamu buat lagu, kamu jual pada aku. Jadi lagu tu dah jadi hak milik aku. Jadi terpulau pada aku nak letak nama kamu atau nama aku. Kalau aku letak nama aku kat situ, korang dah tak boleh nak claim lagu tu dah. Pasal kamu dah jual dan lagu tu aku dah ada bukti bahawasanya lagu tu lagu aku. Jadi jaga copyright kamu. Kalau boleh jangan sesekali jual hak milik karya composition anda pada sesiapa. Register sendiri, simpan. Selagi lagu kamu tu dimainkan di radio di mana-mana platform pun, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, selagi ada kutipan, kamu akan dapat royalties kamu. Yang tak ada, yang dipanggil ahli tidak aktif adalah lepas anda register tu, lagu tu tenggelam, hilang dan kamu tidak ada lagu baru. Kemungkinan kamu akan ditendang daripada MCP. Kemungkinan. Saya tak berapa sure pasal benda ni, tapi saya pernah dengar kalau anda tidak aktif, anda akan dilucutkan keahlian. Jika anda seorang sessionist, maknanya anda main gitar, anda main bass, anda main drum untuk dalam recording, anda tidak akan dapat apa-apa daripada MCP. Tempat anda adalah di RPM. Tetapi, jika komposer ataupun publisher yang asal tu baik hati, dia akan letak nama anda di situ. Ada beberapa komposer yang buat macam tu untuk arranger. Aku tak boleh cakap siapa, tapi ada. Jadi, arranger dapat sedikit portion daripada composition tu. Jadi, ingat, kalau anda sessionist ataupun anda artis sebagai penyanyi je, tempat anda bukan di MCP. Alright? Okay, itulah dia tadi 15 soalan lazim yang salah aku dapat. Aku harap jawapan aku tu dapat membantu. Jangan lupa subscribe pada channel aku. Kalau ada soalan, cari aku dekat Facebook, tanya di KMR, tanya di Rumi Music Lab punya page ataupun DM aku di mana-manalah, cari aku kat mana-mana. InsyaAllah aku akan cuba jawab soalan korang tentang copyright dan juga MCP. Okay, stay safe.